Bismillahirrahmanirrahim. Yang Amat Berhormat Datuk Seri Anwar bin Ibrahim, Perdana Menteri. Yang Amat Berhormat Datuk Seri Dr. Ahmad Zahid bin Hamidi, Timbalan Perdana Menteri. Yang Berhormat Tuan Gobind Singh Dio, Menteri Digital. Yang Berhormat Ahli Jemaah Menteri. Yang Amat Berhormat Menteri Besar dan Ketua Menteri. Yang Berhormat Timbalan-Timbalan Menteri. Yang Berbahagia Ketua Perkhidmatan dan Ketua-Ketua Setiausaha Kementerian. Yang Berbahagia Datuk Nur Azmi bin Dirun, Ketua Setiausaha Kementerian Ekonomi. Ahli-ahli yang berhormat, pegawai-pegawai kanan Kerajaan Persekutuan dan Negeri, rakan-rakan media, seterusnya saudara-saudari yang saya kasihi sekalian. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan salam Malaysia Medani. Terlebih dahulu, sama-sama kita memanjatkan kesyukuran kehadrat Allah SWT kerana dengan izin dan limpah kurnianya jua kita dapat mengaturkan majlis peluncuran pangkalan data utama atau padu pada hari ini, 2 Januari 2024. Di kesempatan ini saya juga ingin mengucapkan selamat tahun baru 2024 kepada semua yang hadir secara fizikal dan juga di atas talian. Dan kita juga amat bersyukur kita dapat membuka lembaran 2024 ini dengan pelancaran padu yang sangat penting yang insya-Allah akan membawa perubahan seperti yang dihasratkan oleh Yang Amat Berhormat Datuk Seri Perdana Menteri. Alhamdulillah, majlis peluncuran pada hari ini berjaya menghimpunkan pelbagai lapisan masyarakat yang terdiri daripada kepimpinan Kerajaan Persekutuan dan Negeri, pengurusan tertinggi dan wakil-wakil daripada kementerian dan agensi-agensi di semua peringkat kerajaan, ahli-ahli akademik, wakil industri, pertubuhan bukan kerajaan, pemimpin masyarakat dan rakyat Malaysia keseluruhannya. Saya ingin merakamkan setinggi-tinggi penghargaan kepada sekitar 3,500 orang peserta yang sebahagian besarnya adalah orang ramai yang meluangkan masa untuk hadir pada hari ini. Para hadirin yang dihormati sekalian, pada masa ini negara kita masih berdepan dengan pelbagai isu, termasuklah peralihan struktur ekonomi yang perlahan, pasaran buruh yang kurang kondusif dan ketersediaan infrastruktur digital yang terhad. Cabaran ini menyumbang kepada ketidaksamarataan sosioekonomi daripada perspektif pelbagai dimensi serta menyebabkan sebahagian masyarakat tertinggal daripada arus pembangunan. Kedudukan fiskal negara juga dilihat terus mencabar dan boleh memberi kesan kepada ekonomi sekiranya tidak ada tindakan reformasi dilaksanakan untuk mengawal perbelanjaan dan meningkatkan hasil. Perbelanjaan subsidi yang saya tak naklah kata tidak terkawal tetapi sebenarnya sangat tinggi berbanding dengan pendapatan negara, kita semua tahu akan beri kesan kepada jumlah hutang negara. Di samping itu, jika tidak ditangani dengan baik, kita juga sekarang berdepan dengan status negara menua yang dijangka akan memberi tekanan kepada peningkatan perbelanjaan kerajaan di masa akan datang, terutamanya dari segi pemberian bantuan dan perlindungan sosial. Seperti kita semua sedia maklum, isu-isu ketirisan dan ketidakcekapan perbelanjaan kerajaan termasuklah pengagihan subsidi dan bantuan sebenarnya masih berterusan. Kaedah yang dilaksanakan sekarang dilihat ada ruang untuk kita perbaiki dengan lebih baik dan seharusnya terdapat ramai lagi rakyat yang wajar menerima bantuan tetapi tidak mendapat manfaat daripada subsidi dan bantuan kerajaan. Manakala sebahagian lagi yang tidak layak turut menerima manfaatnya. Oleh itu, kerajaan perlu mengambil langkah yang berani dengan beralih kepada penyasaran semula subsidi walaupun kita dimaklumkan berkali-kali itu akan memberi kos politik yang tinggi kepada kerajaan perpaduan ini. Daripada awal, pentadbiran ini mengambil alih dari segi pengurusan ekonomi. Kita telah tumpukan kepada tiga perkara utama yang memerlukan kerajaan melakukan perubahan untuk memperkukuhkan kedudukan ekonomi negara dan meningkatkan kesejahteraan rakyat.
Perkara ini melibatkan keperluan untuk mengukuhkan kedudukan fiskal negara melalui peningkatan hasil dan penyasaran perbelanjaan, termasuklah subsidi yang lebih bersasar, mengenal pasti sumber pertumbuhan baru serta melaksanakan reformasi struktur ekonomi ke arah rantaian nilai yang lebih tinggi. Secara ringkasnya, PADU adalah sebahagian daripada tindakan proaktif serta responsif daripada kerajaan sejajar dengan kerangka ekonomi madani, iaitu untuk memperkasakan rakyat. Inisiatif ini memberi tumpuan kepada usaha untuk menstrukturkan semula ekonomi ke arah menjadikan Malaysia sebagai peneraju ekonomi Asia dan akhirnya memberi limpahan hasil kepada rakyat untuk menikmati kehidupan yang lebih bermutu. Saudara-saudari yang saya kasih sekalian, saya ingin mengucapkan terima kasih kepada Yang Amat Berhormat Perdana Menteri terus memberi tarikh pada awal tahun dan juga kepada keseluruhan jemaah menteri kerana telah memberi kepercayaan kepada kami untuk membangunkan PADU. Mungkin dia nampak ia hanya satu penggalan data, tetapi perkara ini menjadi cabaran yang cukup besar kepada semua agensi kerajaan berpuluh tahun kerana untuk kita menyusun dan mengatur dan mendapat persetujuan semua agensi bukanlah satu perkara yang mudah, kecuali perkara itu datang daripada Yang Amat Berhormat Perdana Menteri dan disokong sepenuhnya oleh jemaah menteri sendiri. Saya suka berkongsi bahawa PADU dibangunkan melalui sepenuhnya kepakaran dalaman penjawat awam. Jadi tahniah kepada semua. Daripada Kementerian Ekonomi, daripada Jabatan Perangkaan Malaysia atau DOSM dan juga Unit Pemodenan Tadbiran dan Perancangan Pengurusan Malaysia Mampu. Kalau kita nak tahniah, kita tahniah kepada mereka kerana mereka yang telah bersengkang mata selama 6 bulan untuk menyiapkan pangkalan data utama ini. Tapi mereka sahaja tidak boleh melaksanakannya tanpa ada kerjasama dan sokongan pelbagai kementerian, agensi serta kerajaan-kerajaan negeri. Hasil daripada komitmen dan kesungguhan semua yang terlibat, PADU dapat direalisasikan dalam tempoh 6 bulan sahaja selepas diberi arahan oleh Yang Amat Berhormat Perdana Menteri. Kejayaan ini bukanlah sesuatu yang mudah untuk dicapai, dan sekali lagi terima kasih kepada semua yang terlibat dari semua peringkat, dan insya-Allah lepas ini kami berharap perkongsian data dan kerjasama itu akan dapat diteruskan selepas peluncuran pada hari ini. Untuk makluman Yang Amat Berhormat Perdana Menteri, bersempena dengan majlis peluncuran pada hari ini, beberapa aktiviti telah dilaksanakan sejak pagi tadi. Perincian mengenai PADU telah dibentangkan oleh Yang Berbahagia Datuk Seri Dr. Ketua Perangkawan DOSM, dan sesi forum juga telah diadakan melibatkan panel daripada Mampu, daripada Cyber Security Malaysia dan juga daripada Pusat Penyelidikan Kesejahteraan Sosial Universiti Melayu. Topik yang dibincangkan termasuklah berkaitan dengan transformasi digital, keselamatan cyber serta sistem perlindungan sosial. Saudara-saudari yang saya kasih sekalian, pembangunan PADU merupakan sebahagian usaha kerajaan ke arah kerajaan berteknologi termaju ataupun yang sering kita ulas sekarang dan kita rujuk sebagai GovTech, melalui penyediaan pangkalan data utama negara yang selamat, komprehensif dan bersifat near real time. Dia bukan ada data tahun ini, 10 tahun orang tu dah mati pakai data tu lagi. Dan melalui PADU, apabila ada satu perubahan di satu pangkalan data agensi, dia akan terus dikemaskini di dalam pangkalan data utama supaya agensi-agensi lain dan aplikasi-aplikasi lain akan sentiasa mempunyai data yang terkini mengenai setiap rakyat dan setiap isi rumah. Dan ini akan membolehkan analitik data yang lebih tepat dihasilkan. PADU juga menyokong 3 aspek utama yang diberikan penekanan dalam GovTech, iaitu perkhidmatan awam yang mudah diakses dan berpaksikan rakyat, transformasi kerajaan digital serta sistem kerajaan yang cekap, telus dan tidak rumit. Ketersediaan PADU akan membantu penggubalan dasar
dan proses pembuatan keputusan yang berpandukan data. Dan harapan saya yang bersama-sama dengan pasukan yang menyediakan padu, padu ini akan menjadi satu lonjakan untuk kita meningkatkan martabat perkhidmatan awam negara dan kerajaan kepada seluruh rakyat negara kita. Padu merangkumi profil individu yang mengandungi maklumat asas demografi, alamat, pendidikan, isi rumah, pekerjaan, pendapatan, komitmen perbelanjaan dan juga bantuan-bantuan yang diterima. Sebahagian daripada data ini telah dibekalkan sebenarnya oleh pelbagai kementerian dan agensi yang diintegrasikan di dalam padu. Saya ingin mengucapkan sekali lagi terima kasih kepada kementerian dan agensi yang telah membekalkan maklumat dan data, dan berharap semoga lebih banyak kementerian dan agensi terutamanya di peringkat kerajaan-kerajaan negeri dan PBT selepas ini untuk memberikan kerjasama dalam membekalkan maklumat dan data kepada padu selepas peluncuran pada hari ini. Walaupun pelbagai maklumat telah pun diintegrasikan dalam sistem padu, kita mahukan bahawa data itu juga dikemaskini dan diverifikasi oleh rakyat. Kalau tidak, rakyat kata ini data ni dari mana kerajaan dapat. Sedangkan data itu memang telah didaftarkan sebelum ini. Sebab itu, kita membuka padu kepada orang ramai untuk dikemaskini, dan setiap individu boleh mengemaskini sehingga 39 variable. Maknanya maklumat itu telah ada tetapi boleh disahkan, dan kalau ada maklumat terkini, bolehlah masukkan maklumat yang terkini supaya data kerajaan itu adalah data yang paling tepat. Pengemaskinian oleh saudara-saudari akan dapat menjamin kesahihan maklumat dan data serta menggambarkan status rakyat yang terkini dalam padu. Ini akan menambah baik mekanisme penentuan kumpulan sasar, memperkemas saluran penyampaian dan membolehkan pelaksanaan program yang lebih berkesan. InsyaAllah, padu akan dapat membantu kerajaan untuk menyediakan pengukuran kedudukan sosioekonomi rakyat yang lebih tepat dan mengelakkan keciciran berdasarkan pendekatan pendapatan boleh guna bersih. Sebelum ini, segala mekanisme kita adalah berasaskan kepada pendapatan kasar saja. Selepas ini, dengan padu, ia membolehkan kita mengambil kira banyak lagi, termasuklah jumlah tanggungan dan bilangan isi rumah, kos sara hidup mengikut lokasi, jarak ke tempat kerja, serta pemilikan aset sedia ada seperti rumah, kenderaan dan tanah. Ini akan menyelesaikan masalah yang sering berlaku sebelum ini. Contohnya, orang datang ambil bantuan kerajaan tapi pakai Mercedes. Dengan adanya padu, oleh kerana dia akan disertakan juga dengan maklumat pemilikan kenderaan, contohnya daripada JPJ, kita boleh tentukan terus apabila seseorang mengatakan pendapatan dia RM1,000 tetapi dia ada 2-3 kereta mewah di dalam yang didaftarkan di atas nama dia ataupun ahli keluarga dia. Pendekatan ini, saudara-saudari, insyaAllah akan membolehkan kerajaan beralih daripada konsep pendapatan kasar B40, M40 dan T20 kepada satu pendekatan yang melihat kepada kewajaran pemberian bantuan berdasarkan kriteria yang ditetapkan yang khusus dan unik kepada setiap isi rumah di negara ini. Saya cerita pasal data-data-data ni sementara kita semua tahu bahawa ia sesuatu perkara yang penting, tapi ia tidak lengkap kalau kita tidak sentuh tentang soal keselamatan cyber. Kerana bila kerajaan ada data yang sebesar ini, maka risiko dari segi pencerobohan data dan keselamatan data juga adalah satu risiko yang besar. Dan semasa kami membangunkan padu, memang ini antara perkara yang paling diberi tumpuan. Pembangunan padu turut mengambil kira segala aspek berkaitan risiko keselamatan sistem dan kebocoran maklumat terperingkat. Bagi memastikan pengalian data yang selamat, prosedur operasi standard yang komprehensif telah diwujudkan. Di samping itu, kerjasama strategik turut diadakan antara Agensi Keselamatan Cyber Negara atau NAKSA, Pejabat Ketua Pegawai Keselamatan Kerajaan CGSO, Cyber Security Malaysia CSM dan Jabatan Perlindungan Data Peribadi JPDP
untuk meningkatkan keselamatan dan mencegah kebocoran data serta memastikan perlindungan data peribadi. Kerajaan juga turut melantik satu kumpulan pakar bebas yang mempunyai kepakaran dalam pelbagai bidang yang berperanan sebagai semak dan imbang dalam memastikan pembangunan padu memiliki ciri-ciri keselamatan yang terkini dan terbaik. Yang berhormat Perdana Menteri dan rakan-rakan, pada hari ini saya boleh maklumkan bahawa sebelum kita putuskan untuk padu go live pada hari ini, sebenarnya kita telah laksanakan beberapa projek rintis untuk menguji terlebih dahulu, dan ia telah dilaksanakan di beberapa lokasi tertentu di kementerian dan agensi sepanjang Disember 2023. Lokaliti tersebut adalah Mukah di Sarawak, projek perumahan awam Desa Rejang di wilayah Persekutuan Kuala Lumpur, flat Pandan Utama di Ampang Jaya dan kampung orang asli Hulu Kemensah di Selangor. Manakala projek rintis di kementerian dan agensi juga telah melibatkan warga Kementerian Ekonomi, DOSM dan juga Mampu. Dan usaha berterusan ini akan dilakukan bagi menambah baik pelaksanaan padu supaya lebih mudah diakses dan mesra pengguna. Akhir ni dah sampai akhir ni, panjang dia orang tulis ni. Saya dimaklumkan Datuk Seri hari ini sila baca teks. Kalau tidak selalunya saya bagi speech of the cuff ni, dia jadi benda lain. Jadi hari ini salah satu sebab saya tak baca teks selalunya sebab teks tu panjang. Tapi ini dah muka surat terakhir. Baik, akhir sekali, besarlah harapan saya agar para hadirin dan rakyat Malaysia dapat memberi kerjasama untuk mengemaskini maklumat dan data masing-masing dalam sistem padu yang akan go live pada hari ini selepas Datuk Seri melancarkannya. Sistem ini akan dibuka kepada pengguna bagi membolehkan pengemaskinian secara dalam talian sehingga 31 Mac 2024. Kita telah lihat kepada rekod akses semua aplikasi kerajaan sebelum ini dan kita telah pastikan bahawa bandwidth yang disediakan itu mengambil kira capaian maksima. Jadi saya harap dia tidak akan ada masalah, tapi kalau ada masalah dia slow itu, maksudnya capaian itu melebihi semua akses sistem kerajaan yang pernah dibuat sebelum ini. Jadi kalaupun tidak berjaya pada hari ini, rakyat Malaysia akan ada sehingga 31 Mac 2024 untuk kemaskini. Bagi individu yang tidak mempunyai akses kepada kemudahan internet, pendaftaran juga boleh dibuat di Pejabat Operasi Negeri DOSM ataupun Pusat Ekonomi Digital PEDI, dan kita juga akan menyediakan pasukan flying squad yang kita akan gerakkan bagi memastikan semua rakyat dapat mendaftar, terutamanya di kawasan-kawasan pedalaman yang kita tahu kurang capaian internet ataupun celik internet itu agak rendah. Jadi kita akan lihat prestasi kemaskini dalam minggu pertama, dan dari minggu ke minggu kita akan mula gerakkan flying squad kita ke kawasan-kawasan tertentu. Kerjasama dalam pembekalan dan pengemaskinian maklumat dan data terkini dalam padu akan dapat membantu kerajaan dalam menyasarkan semula subsidi yang akan dapat mengoptimumkan sumber dan mengukuhkan kemampanan fiskal negara. InsyaAllah sekiranya padu berjalan lancar, ia akan dapat membantu insyaAllah dia akan dapat membantu kerajaan mencapai sasaran defisit fiskal di bawah kajian separuh penggal yang telah ditetapkan antara 3.5% hingga 3% daripada KDNK pada tahun 2025. Jadi akhir kata, inisiatif ini merupakan antara keutamaan kerajaan dalam memastikan manfaat limpahan ekonomi dapat dirasai secara adil dan saksama oleh segenap lapisan rakyat. Oleh itu, sekali lagi saya ingin memohon kerjasama hadirin dan seluruh rakyat Malaysia yang menonton untuk mengemaskini maklumat dan data dalam sistem padu selepas dilancarkan sekejap lagi. Sekiranya terdapat kesukaran dalam mengakses sistem padu, saudara-saudari juga boleh menghubungi kaunter bantuan padu yang disediakan. Sokongan dan komitmen semua pihak adalah penyumbang utama kepada kejayaan pelaksanaan padu. Sekian, saya sudahi dengan wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.